Si Ate naman po. Jijoy! Bantu Jijoy! Jangan tunggu! Wah! Bagi bayar namanya! Wah! Gat. Terus, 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 terus. Tukar, Amy. Amy, Amy tukar. Amy, Amy tukar tempat. Amy, Amy dengan twist. Amy, Amy dengan twist lagi. Bila bola sangat cepat, dengan twist. Bagi Amy dalam, Amy dia. Masuk, twist, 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 twist. Wow. Oh. Hey, kenapa tak ambil? Jangan ke forward je. Tolong Jijia, tolong. Come on, Jijoy. Boleh, Joy, boleh. Jangan. Nice shot. Tutup habis, tutup habis. Bagi bagi kasih Amira, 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 Amira. Belah kaca, belah kaca. Belah dia, dia kaca, dia dah. Amy, kau tak boleh. Amy! Amy!
Alah ni. Pergi habis, pergi habis. Sayang bola. Depan. Jijoy, depan Jijoy. Aman je Joy. Dia punya tadi sangat. Nice. Ha, dapat. Tangkap je Joy. Tolong sah Miko mati tu. Kenapa Miro? Time.